kenapa pula tak pernah jadi macam mak masak. Ai tak ada. Ai angin. Apa dia ni nasi impit? Nasi impit ke apa ni? Tempe ke apa ni? Mak. Hari ni Jajah masakkan. Jajah sedap je. Jajah betul ke Jajah masak? Serius sedap, sedap. Makanan favorite saya memang lontong. Jadi semalam Jajah beri masakkan lontong untuk saya and sampai birthday. Dan saya sudah bawa lagi hari ni. Sedap gila Jajah masak. Serius. Thank you. So saya minta Jajah tambah lagi. Thank you. Eh tu, dengar tu je. Okay.